أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العلم الحكيم قال ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم زرنا علما وارزقنا فهما اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل Allahumma aftah alayna hikmataka wa anshur alayna min khaza'ini rahmatika ya arhamar rahimin amin amin ya rabbal alamin Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillah tuan, tuan dan puan masih lagi kita dapat bersama-sama pada malam ini bersama dengan saya insyaallah Wan Fahmi okey dalam kesempatan kita pada malam ini insyaallah kita akan sama-sama membaca surah yang ke-73. Okey, surah yang ke-73, surah Al-Muddaththir. Baik. Tuan-tuan dan puan, bagi yang baru bersama-sama dengan kita pada malam ini, insya-Allah kita akan buka majlis kita pada malam ini dengan membaca umur Kitab Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina's-siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim الضالين. amin baik tuan puan okey uh, ya, kepada yang baru masuk insyaallah uh, kita akan membaca surah al-muzammil pada malam ini ya okey baik sebelum kita pergi lebih jauh tuan puan uh, boleh tak saya nak tahu uh, dengar suara saya jelas ke kalau dengar suara jelas minta tolong komen dekat ruangan di bawah ini. Uh, jelas suaranya dan juga uh, yang kedua adakah visual ni jelas? Uh, adakah muka saya nampak jelas? Uh, tak penting muka saya tuan puan. <tina> tak penting. Yang pentingnya uh, video ini kita dapat lihat dengan jelas insya-Allah. Karena pada malam ini kita akan membaca surah uh, yang saya kira sangat-sangat bagus kos untuk kita semua anak-anak lagi ketika mana kita dalam keadaan uh, PKP ini ya dalam keadaan musibah yang melanda kita ini tuan Puan okey iaitu satu surah yang mana memberi ketenangan jiwa kepada Nabi SAW ketika mana Nabi ada kegusara ke, kegusaran ya kegalauan hati ketika mana mendapat wahyu yang pertama dan bagaimana cara Allah Subhanahu wa taala menenangkan Nabi iaitulah melalui surah al-muzammil ya ayyuhal muzammil kumilailail illa qalilla. Pada minggu lepas tuan puan, alhamdulillah kita sudah uh, okey, baik. Ustazah Marini, terima kasih uh, kerana memberi komen di bawah ni. Okey, baik. Pada minggu lepas tuan puan, kita dah uh, berbincang sedikit daripada surah Al-Muzammil ayat pertama sehingga ayat kesembilan. Okey. Uh, iaitu lah ketika mana kita ada perasaan takut, kita ada perasaan risau dan sebagainya, bagaimana cara Allah Subhanahu Wa Ta'ala mengajarkan kepada kita untuk kita menenangkan diri iaitulah dua point <coughs> yang kita boleh ambil daripada surah Al-Muzamil ini ialah yang pertama qumil laila illa qalila solat pada waktu malam okey solat pada waktu malam itu poin yang pertama yang kita dapat daripada surah Al-Muzamil ini dan poin yang kedua ialah tuan-tuan kalau kita tengok daripada surah Al-Muzamil yang kita bincangkan pada minggu uh, pada minggu lepas iaitu auzid alaihi waratil alquran tartila ayat keempat Auz billahi warotil Quranat tertila. Ketika mana kita sudah meng, uh, bangun solat malam dan Allah Subhanahu Wa Taala uh, me, menyuruh kita untuk memanjangkan solat malam tersebut dan tuan-tuan dan puan, Allah Subhanahu Wa Taala menyuruh kita untuk warotil Quran, bacalah Al-Quran dengan bacaan yang tartil, dengan bacaan yang betul seperti mana kita uh, berlatih pada setiap minggu tuan puan Iaitulah untuk memperbetulkan bacaan kita supaya kita dapat bacaan yang tartil, okay? Dan itu adalah dua dua tips bagaimana Allah Subhanahu Wa Taala ingin menenangkan hati baginda Rasulullah SAW dan seterusnya mengajarkan kepada kita tuan puan bagaimana cara untuk kita mengelakkan diri kita daripada perasaan risau, perasaan takut dan perasaan yang kita tak tentu hala yang saya kira sebenarnya ramai orang pada hari ini yang mempunyai perasaan tersebut Ya, ketika mana kita PKP dan bisnes tak jadi, bisnes tak jalan dan sebagainya tuan puan baca surah al muzammil Lihat apakah pesanan Allah dalam surah Al-Muzammil ini insya-Allah tuan puan Kita akan mendapat ketenangan spiritual daripada Allah Subhanahu Wa Ta'ala direct melalui Al-Quran. Iaitulah daripada dua cara, yang pertama solat malam dan yang kedua waratil Al-Quran dan bacalah Al-Quran. Dan seterusnya tuan puan apa yang dapat kita ambil daripada surah Muzammil daripada ayat 1 sampai 9 ini ialah bagaimana Allah Subhanahu Wa Ta'ala menyuruh Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam untuk mengendahkan untuk mengendahkan diri baginda daripada daripada kecaman dan juga daripada uh, kritikan orang-orang musyrik Mekah daripada kritikan orang-orang musyrik Mekah ya kalau pada hari ini kita panggil sebagai mungkin uh, keyboard warrior ya keyboard warrior yang mana uh, tugas mereka ini adalah hanya untuk mengkritik kita untuk mengcondem kita ketika mana kita ingin uh, me menjadi seorang yang berjaya akan ada bunyi-bunyi suara yang mana dia akan cakap elah macamlah boleh berjaya nampak Ataupun kalau kita berusaha untuk mengaji Al-Quran sebagai contoh Eleh nak tunjuk pandai konon Itu adalah suara-suara yang kita panggil sebagai suara-suara sumbang Okay, suara-suara sumbang Dan Allah Subhanahu Taala menyuruh Nabi untuk elakkan daripada biarkan, biarkan diri baginda daripada melayani suara-suara sumbang tersebut Kenapa? Kerana kalau dilayan suara sumbang tersebut Maka risau akan terjejas Amalan dan juga ibadah kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Okey. Sebab itu Allah kata apa? Nanti kita akan tengok pada ayat 10 dan juga 11 nanti, okey, ketika ke mana ada orang yang melontarkan suara-suara sumbang ini, apa yang kita kena buat? Tinggalkan mereka. Biarkan mereka. Itu adalah urusan mereka dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Urusan kita apa? Urusan kita ialah untuk kita fokus ibadah kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala qumil laila illa qalila warattilil qur'ana tartila dua perkara ini kita kena fokus kepada diri kita untuk kita betul-betul uh, be, mengibadahkan ataupun menghambakan diri kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala baik tuan-tuan tanpa membuang masa saya akan sambung okey sambung perbincangan pada dalam minggu ini insyaallah okey sambung perbincangan kita daripada uh, okey jeng eh. saya buka sini okey perbincangan kita dalam surah al-muzammil tuan-tuan Okey, ayat yang ke-10 insya-Allah. <coughs> Mari kita baca bersama-sama ayat ke-10 ini. A'udzubillahi minasyaitanirrajim. Wasbir wasbir 'ala ma yaquluna wahjurhum hajran jamila. Sekali lagi. Wasbir ala ma yakuluna wahjurhum hajran jamila. Okey, baik. Terjemahan ni kita baca terjemahan dahulu ya. Dan bersabarlah terhadap apa yang dikatakan oleh mereka yang menentangmu dan jauhkanlah dirimu dari mereka dengan cara yang baik. Daripada surah Muzammil ayat yang ke-10. Tuan-tuan dan puan, mari kita tengok sedikit uh, hukum tajwid yang ada dekat dalam di dalam ayat ini. Okey, saya besarkan sikit dekat sini. Okey. Yang pertama huruf sod di sini tuan puan ya. Huruf sod, okey. Huruf sod di sini adalah huruf sod yang mati, okey. Alright. Sod mati, okey. Sod ada satu sifat dia tuan puan. Satu sifat huruf sod ini ialah kita kena uh, dipanggil sebagai sofir ya, yeah, iaitu siulan, okey. Uh, seperti mana yang saya belajar dengan guru saya, kalau kita nak menyebut sod at ya, uh, kalau kita nak menyebutkan sifat sofir huruf sod ini kita kena seolah-olah macam bersiul sedikit. Dan siul kita itu semakin tajam, semakin baik huruf suat kita. Okay. So baca, bacaan dia macam mana? Wals. Dengar tak? was, Wals. Okay. was. Kadang-kadang saya pun susah juga nak sebut, nak, nak, nak bunyikan dia punya siulan tu. Okay. Tapi yang seeloknya tuan-tuan, kalau kita nak meng, uh, mengeluarkan ataupun kita nak menyebut sifat huruf suat ini, kita kena siulkan itu dan semakin tajam, semakin baik. Wals bir. Okay. Baik. Itu yang pertama. Wals bir. Soat was biar dekat sini. Okey, baik. Yang kedua, huruf ra dekat sini tuan puan. Huruf ra. Huruf ra dekat sini, huruf ra mati. Okey, seperti mana kita belajar minggu lepas tuan puan, kalau ra mati, kita nak baca tebal ataupun nipis. Okey, ada dua bacaan ra iaitu tebal dan juga nipis. Kalau ra mati, kita kena kalau ra mati, okey, kita kena tengok dekat huruf belakang dia. Okey, sama ada belakang dia itu baris bawah Baris atas ataupun baris depan. Okey, kalau dalam ayat ini, dia baris bawah. Jadi baris bawah, mengikut kepada kaedah dia, Huruf ra yang mati huruf uh, belakang dia itu berbaris bawah maka kita kena baca huruf ra itu dengan nipis. Okey, tengok macam mana saya baca. wasbir bir sekali lagi wasbir, bir. Okey, nampak tak? Saya tak sebut wasbir bir. Ha, itu adalah tebal. Okey. Cara bacaan ra nipis ialah was bir wasbir macam tu okey bacaan tebal seolah-olah macam kita memuncungkan sedikit mulut kita okey jadi dalam ayat ini kita baca dengan ra yang nipis jadi bacaan dia ialah wasbir baik kemudian wasbir ala ma yaqulun okey baik seperti istighfar ini dahulu, okey pada huruf qaf ini tuan Puan okey huruf qaf dia berbeza dengan huruf kaf huruf qaf kita kena dalamkan sedikit ataupun kita kena tebalkan sedikit bunyi dia okey macam mana sebut dia Wasbir ala ma yaqulun Ma yaqulun Okay, bukan ma yaqulun Okay, beza ku dengan ku Okay, ku dengan ku Okay, huruf qaf di sini Kita kena baca di dalam sedikit Okay, seolah-olahnya so, macam kita sebut dia dekat uh, Atas kerongkong itu, okay Yaqulun, macam tu, okay Yaqulun, okay Baik, sekali lagi wasbir ala ma yaqulun. Okey, baik setakat itu dahulu. Okey, kemudian tuan-tuan kita sambung lagi wahjuruhum. Okey, wahjuruhum dekat sini. Okey. Yang pertama huruf ha dekat sini tuan-tuan. Okey, saya tandakan sini dekat sini. Huruf ha dekat sini kita kena baca dia dengan ha yang jelas. Okey, bukan ha pedas tapi ha yang biasa. Ha. kalau kita biasanya kalau kita gelak yang biasa tu ha ha ha, kan? Okay dia seolah-olah macam ada getaran sikit dekat dalam dada. Ha macam tu. Ha okey. Jadi bacaan dia itu bacaan ha yang biasa. Wah. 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 Okey. Satu lagi tuan puan, kalau kita baca ha ini yang mati, kita tak boleh lantunkan dia. Kadang-kadang ada orang yang terbaca wah. Wah. Okey. Jadi itu adalah bacaan yang kurang tepat. Kerana apa? Kerana huruf ha bukan huruf qalqalah. Kol Jadi kita tak boleh lantunkan huruf ha tersebut. Tak boleh baca wah. Ha, okay. Itu bacaan yang kurang tepat. Okay. Bacaan yang betul macam mana tuan-tuan? Wah jur hum. Okay. Wah jur hum. Okay. Itu yang bacaan yang tepat. Baik. Next tuan-tuan. Huruf roh dekat sini. Okay. Huruf roh dekat sini. Huruf roh yang mati juga tuan-tuan. Jadi roh ini nak baca tebal ataupun nipis. Kita tengok apa semula kaedah kita. Kalau huruf roh, huruf roh sebelum dia baris bawah. Macam roh ini baris bawah. Jadi kita baca dia dengan nipis. Betul? Jadi tuan tuan kalau huruf ra itu sebelum dia baris atas ataupun baris uh, hadapan macam ini. Okey, baris atas ataupun baris hadapan macam ini. Jadi kita kena baca dia dengan bacaan ra yang tebal. Okey, ra yang tebal. Macam mana baca ra yang tebal? Wahjurhum. Nampak tak? Bila mana saya baca wahjur, saya muncungkan sedikit saya punya mulut. Jadi itu adalah bacaan ra yang tebal. Wahjurhum. Macam tu ya. Okey, baik. Wahjurhum haj. Okey, ini kita masuk Perkataan seterusnya, pada huruf jim dekat sini, Tuan Puan. Okey, pada huruf jim dekat sini, jim yang mati ialah jim, uh, jim ialah huruf kol-kolah, Tuan Puan. Jadi kalau jim itu jim yang mati, kita kena lantunkan bunyi jim tersebut. Okey, kalau Tuan Puan nak tahu huruf kol-kolah ada lima. Okey, yang pertama ko, yang kedua to, yang ketiga dal, empat keempat dal, ba, yang kelima jim, okey qatada dal ba jim. itu adalah lima huruf okey kalau tuan-tuan yang sedang ikut bersama-sama dengan uh, saya ini okey uh, bolehlah uh, uh, tulis dekat ruang komen tersebut qatada Ko dal ba jim ya yeah? qatada dal ba jim. Okey qatada dah baju. Ha kan nak senang sebut qatada dah baju. Okey jadi itu adalah lima huruf Kolkola yang mana kalau kita jumpa huruf kolkola ini yang ada tanda mati. Contohnya macam ini. Okay? Yang ada tanda mati. Jadi bacaan dia, tuan-tuan dan puan-puan, bacaan dia kita kena lantunkan huruf tersebut. Okey, kalau kita tengok dekat sini. Haj hajra, hajra. Macam tu eh. Hajra. Okey, hajra. Itu adalah bacaan qalqalah. Kita kena lantunkan sedikit huruf tersebut. Okey. Hajra jamila. Baik. Tuan-tuan puan, masih lagi dalam perkataan yang sama pada huruf ra ini, okey, dekat atas dia ada tanwin. Okey. Dekat atas dia ada tanwin. Okey, saya padamkan dahulu yang lain-lain, ya. Okey, dekat atas huruf ro ini ada tanwin. Okey, baik. Tuan-tuan dan -tuan, puan-puan, kaedah ketika mana kita berjumpa dengan tanwin. Okey, kadang-kadang kita terkeliru. Adakah kita nak baca tanwin tersebut dengan jelas ataupun kita nak masukkan tanwin tersebut ke dalam huruf selepasnya? Ataupun kita nak baca dengung? Jelas ataupun dengung? Tuan-tuan dan -tuan, puan-puan, mengikut kepada kaedah dalam resam Osmani dah sangat mudah tuan-tuan dan puan. Kita kemana kita baca resam Osmani dah dipermudahkan kepada kita. Kalau kita berjumpa dengan tanwin yang tidak serupa, contohnya macam ni. Okey, contohnya macam ni. Ah, samalah ni eh. Lebih kurang samalah, lebih kurang eh. Okey, baik. Kalau kita berjumpa dengan tanwin yang tak sama kedudukan dia, maka tuan-tuan dan -tuan, puan sila tulis, maka kita kena baca dia dengan dengung atau memasukkan kepada huruf selepasnya. Okey, saya ulang sekali lagi. Kalau kita berjumpa dengan tanwin puan-puan, yang tidak sama contohnya macam ini okey ah, kalau nampak dekat sini ataupun macam ni okey yang tidak sama kedudukan dia jadi kita kena baca tanwin tersebut dengan dengung atau dengan dengung atau memasukkan kepada huruf selepasnya okey perhatikan saya sebut dengung atau masukkan huruf selepasnya nanti kalau jumpa insyaallah saya akan ceritakan kenapa saya sebut atau bukan dan ya Baik. Kemudian tuan puan, kalau kita berjumpa dengan tanwin yang sama seolah-olahnya macam ini. Ha, nampak dia sama sahaja dia punya kedudukannya. Jadi bacaan yang macam ini kita kena baca dia dengan jelas. Bacaan tanwin tersebut kita kena baca dengan jelas. Okay? Bacaan tanwin tersebut kita kena baca dengan jelas. Jadi ada dua kaedah kalau kita berjumpa dengan tanwin tuan puan puan. Apa yang kita perlu lakukan kita kena tengok kedudukan tanwin tersebut. Kalau tanwin tersebut kedudukannya sama maka kita kena baca dia dengan jelas. Kalau kedudukan tanwin tersebut berbeza, contohnya macam ini dia serong sikit. kita tengok yang kat sini okey. Kedudukan tanwin tersebut dia serong macam ni. Jadi bacaan dia ialah dengung atau dengung atau memasukkan kepada huruf yang seterusnya. Okey, saya harap tuan-puan dapat. Kalau siapa yang rajin boleh tolong tulis nota dekat tepi tu dan uh, tolong enter supaya orang lain boleh tengok insyaAllah. Baik. Jadi tuan-puan, dalam perkataan ini, tanun tersebut ialah tanun yang tidak sama kedudukannya. Jadi, tuan-tuan kita kena baca dia dengung atau memasukkan. Right. Yang pertama tuan-puan, okey, kita tengok dekat sini. Okey. Hajarun jamilah. Jadi, kita baca dia dengan dengung dua harakat hajran jamilah nampak okey kita baca dia dengan dengung dua harakat okey hajran jamilah baik kemudian tuan-tuan dekat sini macam biasa kalau tanwin dia berada di hujung dan kalau kita nak matikan tanwin selepas dia ada uh, alif ataupun ada waw ataupun ada ya okey jadi kita kena baca dia dengan satu uh, huruf satu baris sahaja okey okey alright Okay, kita baca sekali lagi ayat ini. Wasbirnaf wasbir 'ala ma yaquluna wahjurhum hajran jamila. Sekali lagi. Wasbir 'ala ma yaquluna wahjurhum hajran jamila. Baik, harap-harapnya tuan puan kita dapat bacaan tartil pada ayat ke-10 ini insya-Allah. Baik, kemudian Okey, Okey, baik. Ayat ke-10 ini, terjemahan dia ialah dan bersabarlah terhadap apa yang dikatakan oleh mereka yang menentangmu dan jauhkanlah dirimu dari mereka dengan cara yang baik. Okey, ini apa yang saya ceritakan tadi pada awal-awal video tadi tu. Okey, ketika mana Nabi SAW terkesan dengan apa yang berlaku di dalam uh, masyarakat Arab jahilah pada waktu ketika itu. Apakah pesanan Allah kepada Nabi SAW? Bersabarlah apa yang dikatakan oleh mereka dan jauhkanlah dirimu dari mereka dengan cara yang baik. Nampak tak? Dekat dalam ayat, ini, tuan puan kena tahu bahawa surah Al-Muzamil ini sebab tu kita kena eh, sebab tu penting untuk kita tahu Makki ataupun Madani. Makki adalah surah yang turun sebelum daripada hijrah dan Madani adalah surah yang diturunkan selepas daripada hijrah. Kita kena siasat. Kenapa Allah Subhanahu turunkan surah Muzamil dan kenapa Allah Subhanahu sebutkan ayat ini sebelum daripada hijrah? Kerana sebelum daripada hijrah pada waktu itu umat Islam masih lagi tak kuat ataupun pada waktu itu pengikut baginda masih lagi tak ramai. Jadi, ketika mana baginda di, di dikecam, dimaki, ditohmah dan sebagainya. Tuan-tuan dan puan, apakah yang kita boleh lakukan? Tindakan kita jauhkan diri daripada orang tersebut. Okay, jauhkan diri daripada orang yang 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 uh, maki kita, yang yang uh, yang tohmah kita dan sebagainya. Kenapa? Kerana, Kerana pada waktu itu kita tak kuat lagi. Kerana pada waktu Islam masih lagi belum kuat. Kalau kita lawan pun insya Allah kita akan kalah. Sebab apa? Sebab kita tak kuat lagi. Jadi tindakannya ketika mana ada musuh yang kuat menyerang kita dan kita masih lagi belum kuat. Jauhkan diri. Okay. Jadi itulah tadabur daripada ayat ke-10 ini. Alright. Next ayat ke-11. <coughs> Saya baca dahulu ayat dia. <coughs> وَذَرْنِي وَالْمُكَذِّبِينَ أُولِي النَّعْمَةِ وَمَهِّلْهُمْ قَلِيلًا Sekali lagi. وَذَرْنِي وَالْمُكَذِّبِينَ أُولِي النَّعْمَةِ وَمَهِّلْهُمْ قَلِيلًا Baik. Puan-puan. Kita baca dahulu terjemahan dia. Kemudian kita akan tengok pada uh, tajwid dia insyaAllah. Dan biarkanlah aku sahaja membalas orang-orang yang mendustakan bawaan itu orang-orang dia berada dalam kemewahan dan berilah tempoh kepada mereka sedikit masa. Okey, wa mahilhum qalila. Okey, baik tuan-tuan, kita terus pergi kepada hukum tajwid di sini. Okey. Wa zarni Okey, pertama sekali tuan-puan, huruf zal kalau kita berjumpa saya akan ulang, ulang, ulang dan ulang tuan-puan. Kalau kita berjumpa dengan huruf, huruf zal, kita kena keluarkan lidah. Kalau kita berjumpa dengan huruf zal, kita kena keluarkan lidah Sama ada di berbaris atau sama ada di mati, kita kena keluarkan lidah Dalam ayat ini, tuan puan Wazaruni Berbaris dan ketika mana kita sebut huruf zal ini, tuan puan Kita kena keluarkan lidah Tengok ya, macam mana saya baca Wazaruni Wazaruni Nampak tak? Okey, saya keluarkan lidah ketika mana saya sebut huruf zal tersebut Wazaruni Okey, baik Yang kedua, tuan puan Dalam perkataan ini, ada huruf roh yang mati Okey, baik kalau kita tengok Kepada uh, Kaedah Yang kita sebutkan sebelum tadi Huruf ra Ada dua cara bacaan Iaitu tebal dan juga nipis Kalau Huruf ra itu mati Kita tengok huruf sebelum dia Kalau sebelum dia Baris atas ataupun Baris depan Huruf zal ini Baris atas ataupun, ataupun Baris depan Maka kita baca huruf ra tersebut Dengan tebal Macam mana baca dengan tebal Wazaur ni Nampak tak Wazaur ni Nampak tak Ketika mana saya baca huruf ra tersebut Saya baca dengan tebal kalau dia berbaris bawah, maka kita baca dia dengan nipis. Okey, baik. Wadawni. Okey, itu perkataan yang pertama. InsyaAllah. Settle. Yang kedua. mukadzibin. Sekali lagi. mukadzibin. Baik. Tuan-tuan dan -tuan -tuan puan. Lam adalah alif lam qamariyah. Jadi kita kena sebut dengan jelas lam tersebut. Okey. Yang kedua. Zal dekat sini kena keluarkan lidah juga. Okey. Kemudian tuan-puan. Ba. Okey. Dekat selepas sel sel daripada huruf ba ini ada ya. Okay, jadi itu adalah mat asli. Kita kena baca wal mukadzibina <Sing> wal mukadzibina bukan wal mukadzibina. <Sing> ha, itu kurang tepat sebab apa? Sebab selepas huruf ba ini ada ya. Jadi itu adalah hukum mat asli dan kita kena panjangkan sedikit huruf ba tersebut. Wal mukadzibin. <Sing> Okey, baik. Wal mukadzibin. <Sing> Next. Uli, okey baik tuan-puan ini adalah satu perkataan ataupun huruf yang sangat-sangat favourite Sebab waktu kecil biasanya saya akan baca wow ini panjang Sebab apa? Sebab saya ingatkan uh, Baris hadapan, okey baris hadapan Kalau selepas dia ada huruf wow mesti lama asli betul Tetapi dekat dalam ayat ini, dekat dalam perkataan ini Huruf wow di sini di atasnya ada tanda Ha, ini ada tanda bulan purnama Ha, kan ada tanda bulan purnama jadi tuan-tuan puan, apakah maksud bulan purnama ini? Kalau dekat dalam Al-Quran saya, atau dekat sini ah ada. Okey, kalau uh, Quran saya daripada karya Bestari eh, Karang Craft, okay, kita saya kerja dulu, okey. Dekat sini ada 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 uh, indikator dia. Dia kata apa? Tanda bulat menunjukkan tidak boleh dibunyikan sama ada ketika waqaf ataupun wasal. Tanda bulat ini menunjukkan bahawa perkataan tersebut ataupun huruf tersebut tidak boleh dibunyikan sama ada ketika dia wasal ataupun ketika dia waqaf. Okey, boleh dapat tak tu? Okey. Jadi macam macam mana cara bacaan dia? Bacaan dia ialah uli. Ha kan bukan uli. Ha, itu kurang tepat. Yang betulnya ialah uli. Macam tu. Okey. Seolah-olahnya huruf waw itu tak ada pun dekat situ. Boleh tuan puan? Baik insya-Allah. Baik. Uli. Okey, next kita sambung terus dekat sini. Ulin na'mah. Sekali lagi. Ulin na'mah. Baik. Tuan-tuan dan puan, puan, pada huruf nun dekat sini ada tanda sabdu ataupun dalam bahasa Arabnya disebut sebagai syaddah. Okey, ada tanda sabdu ataupun dalam bahasa Arabnya disebut sebagai syaddah. Tuan-tuan dan puan, puan, bila nun syaddah ataupun nun ha, Ah nun syaddah lah kan. Apakah hukum tajwid nun syaddah? Hukumnya ialah wajibul gunnah. Wajibul gunnah. Apakah maksud wajibul gunnah? Wajib dengung, tuan-tuan-puan. Wajib dengung. Bukan sunat, bukan harus. ya, Bukan makroh. Jadi, wajib dengung. Kita kena baca dia dengan dengung dua harakat. Perkataan nun yang syadah ini, nu, ataupun huruf nun yang syadah ini, kebiasaannya, tuan-tuan-puan, kita akan jumpa, tuan-puan, kebiasaannya orang akan sebut sekali lalu sahaja tanpa dengung. Minta maaf cakap, kadang-kadang saya pun terlepas pandang. Pada penting sangat tuan puan untuk kita berhati-hati pada huruf nun yang bersyaddah ini. Kerana apa? Kerana pada huruf nun yang bersyaddah ini kita kena baca dia dengan dengung dua harakat. Dengan dengung dua harakat. Jadi baca dia macam mana? Ulin na'mah. Na lagi. Ulin na'mah. Na Nampak tak? Bila mana saya sampai pada huruf nun tersebut, jadi saya dengungkan huruf nun tersebut. Okay. Kita tak boleh baca ulin na'mah na macam tu sahaja. Sebab apa? Sebab dia adalah wajibul gunnah. Jadi kita kena wajib dengung dekat situ sekurang-kurangnya dua harakat. Okay. Ulin na'mah. Na Baik. Next, tuan puan. Wamhilhum Sini. Okey. Wamhilhum. Baik. Dekat sini, tuan puan. Jangan tertukar dengan huruf ha ini. Okey. Ha streka ataupun ha pedas ini. Okey. Jangan tertukar. Sebab kadang-kadang dia uh, biasalah kadang-kadang kita ter excited sangat bila mana kita baca Al-Quran jadi kita baca hak yang biasa ini ataupun hak simple ini dengan hak setereka jadi tuan-tuan itu kurang tepat kita kena baca dia dengan wa mahilhum wa mahilhum nampak tak okey kita tak baca wa <tell> mahilhum jangan baca macam tu kurang tepat bacaannya betul ialah wa mahilhum okey baik wa mahilhum sekali lagi wa mahilhum qalila. Satu lagi tuan puan apa yang saya nak sentuhkan di sini ialah pada huruf lam dekat sini tuan puan tanda mati. Huruf lam bukan qalqalah. Kol huruf lam bukan qalqalah. Kol huruf yang selain daripada qaf, dal, ba, jim semuanya bukan huruf qalqalah. Kol Kadang-kadang kita terbaca huruf lam yang mati ini dengan lam qalqalah. Kol ha, kan lam qalqalah. Kol Macam mana orang baca huruf lam qalqalah kol ni? Dia akan baca wa mahilhum kan wa mahilhum kan tak percaya tuan puan cuba tuan puan cuba baca kadang-kadang kalau kita terlalai kita akan terbaca wa mahilhum macam tu okey jadi bacaan itu kurang tepat tuan puan bacaan yang betulnya macam mana wa mahilhum macam tu okey sekali lagi wa mahilhum alright wa mahilhum qalila baik itu adalah semua hukum tajwid yang saya nak sentuh dekat sini tuan puan kita baca sekali lagi وَذَرْنِي وَالْمُكَذِّبِينَ أُولِي النَّعْمَةِ وَمَهِّلْهُمْ قَلِيلًا Baik tuan puan. Alhamdulillah. Okey. Kita baca terjemahan ni tuan puan. Dan biarkanlah aku sahaja membalas orang-orang yang mendustakan bawaan itu. Orang-orang yang berada dalam kemewahan dan berikanlah tempoh kepada mereka sedikit masa. Tuan-tuan dan -tuan, puan-puan. Kenapa Allah Subhanahu Wa Taala dalam ayat ini Allah kata apa biarkanlah aku sahaja yang membalas orang-orang yang mendustakan itu. Kenapa Allah kata macam tu? Kenapa Allah tak kata seranglah mereka? Kenapa Allah kata biarlah aku sahaja yang membalas orang-orang yang mendustakan? Kerana apa? Kembali kepada surah Al-Muzammil surah Makkiyah. Ketika mana kita membincangkan surah Makkiyah, tuan-tuan, kita kena tahu satu perkara Iaitulah Islam pada waktu itu masih lagi dalam keadaan yang lemah Islam masih lagi dalam keadaan yang ganjil Dan kalaulah Tuan-Tuan dan Puan Kalaulah Allah Subhanahuwataala menyuruh Nabi Muhammad SAW Mengangkat senjata pada waktu mereka berada di Mekah Nescaya Tuan-Tuan dan Puan Nescaya pada waktu itu Islam akan lenyap Kerana apa? Kerana mereka lemah Dan sebab itu Allah Subhanahuwataala memotivasikan Nabi SAW Dengan cara macam mana? Biarkan aku yang settle dengan mereka. Kau jangan buat apa-apa. Kau jangan buat apa-apa. Kau dalam keadaan yang masih lagi lemah, kau jangan buat apa-apa. Biar aku yang settlekan dengan mereka. Tunggu sedikit sahaja masa lagi, mereka akan diazab oleh aku sendiri. Ha, seolah olah macam tu. Seolah-olahnya dalam ayat ini Allah SWT memberi backup yang terbesar ketika mana Nabi SAW dalam keadaan yang memerlukan pertolongan, Allah menjamin Nabi SAW untuk memberi backup dan Allah akan settlekan mereka ini. Nampak tak? Ketika mana dalam ayat sebelumnya Allah kata apa? Wasbir ala ma yaquluna wahjurhum hajrun jamila. Sabar, sabar, sabar dan ayat yang ke-11 Allah memberi jaminan Allah akan setelkan orang-orang Arab musyrik Mekah ini. Baik. Itu adalah ayat yang ke-11. Tuan-tuan dan puan, sebelum kita pergi kepada ayat yang ke-12, saya berhenti sekejap. Okey, dalam masa satu minit ataupun setengah setengah minit tuan puan untuk kita tengok ada tak komen-komen ataupun ada soalan-soalan yang insya-Allah kalau ada soalan kita akan jawabkan. Okey pada uh, Puan Norita Assalamualaikum Ustaz Waalaikumsalam Okay, terima kasih Puan Kerana uh, Masih uh, bersama dengan kami pada malam ini Okey Jumpa tahun yang tak sama Bacaan-bacaan tersebut dengan dengung Atau masukkan huruf selepasnya Okey baik terima kasih Puan Norita Okey Ustaz walaupun kita jumpa huruf cin pun Kena dengung ya Okey baik ini adalah soalannya Okey saya tunjukkan sini Okey Daripada Puan Norita Ustaz walaupun kita jumpa huruf cin pun Kena dengung ya Okey Terima kasih puan wanita atas soalan. Okey, saya kembali dalam uh, ayat yang ke-10 ini. Terima kasih atas soalan ya. Minta maaf saya terlambat sikit baca soalan. Okey. Dekat sini tuan-puan, tanwin bertemu dengan huruf jin. Tanwin bertemu dengan huruf jim. Tuan-tuan dan puan-puan, tanwin bertemu dengan huruf jin dekat sini, okey. Jim adalah salah satu kalau uh, kalau dalam istilah tanwinnya ialah dekat sini ialah ikhfa' hakiki. Ikhfa' hakiki maksudnya kita sembunyikan hakikat tanwin tersebut maka kita kena dengungkan huruf tanwin tersebut dan masukkan dalam huruf jim. Sebab apa? Sebab huruf jim adalah salah satu daripada huruf-huruf ikhfa hakiki. Ha, nampak tak? Okay. Nanti kalau kita jumpa dengan tanwin yang sama rata, selepasnya itu nanti kita akan baca dengan jelas. Okay. Kita akan baca dengan jelas. Sebab apa? Sebab selepas tanwin tersebut adalah huruf-huruf izhar halki. Ha, okay. Dapat beza tak kat situ? Okey, Jadi tuan puan, dekat dalam mushaf mushaf Uthman ni dah di, di, dimudahkan kepada kita, kita tak payah nak hafal huruf jim, huruf uh, huruf fa, huruf, huruf qaf, okey, huruf apa lagi, okey. Jadi kita tak perlu nak hafal huruf-huruf tersebut. Kita hanya perlu detect pada tanwin itu saja dan kita boleh dapat bezakan sama ada kita kena baca dengan dengung ataupun kita kena baca dengan jelas. Boleh setakat ini? Okey. Jadi itu adalah cara untuk kita membezakan sama ada kita nak baca dengan dengung ataupun jelas. Okey, setakat ni menjawab tak soalan? Okey. Jadi soalan yang tadi, uh, adakah kita kena baca dengung walaupun selepas huruf jim? Yes. Sebab apa? Sebab huruf jim adalah salah satu huruf ikhfa' hakiki. Okey, jadi kena de, kena dengung. Baik, terima kasih atas soalan. Okey, baik. Okey, saya akan sambung. Makiah ayat diturunkan sebelum hijrah, Madinah selepas hijrah. Betul. Terima kasih kepada Puan Norita. Okay, terima kasih atas nota tersebut. Okay, baik. InsyaAllah kita akan sambung ayat yang ke-13. Oh, silap. Ayat yang ke-12 insyaAllah. Okay. Baik. next. Inna ladayna ankalan Sekali lagi. Inna ladayna ankalan wa jahima Okay, saya baca dahulu terjemahan dia Kerana sesungguhnya di sisi kami disediakan untuk mereka Belenggu-belenggu dan neraka yang menjulang-julang Okay, baik InsyaAllah kita akan terabur sebentar nanti Okay, kita tengok dahulu hukum tajuk yang ada dekat dalam ayat yang ke-12 ini insyaAllah Inna Okay, baik Tuan-tuan dan puan-puan pada huruf nun Okay, huruf nun ada sabdu. Okay, inna jadi ada sabdu. Apakah hukum tajud? Kalau nun ini ada sabdu, hukumnya ialah wajibul gunnah. Ingat, bukan sunat, bukan harus, bukan makruh. Wajib. Wajib dengung tuan puan. Jadi kalau kita wajib dengung, maka kita kena wajib dengung lah. Kita kena baca dengan dengung. Inna tuan-tuan puan, puan, ingat kalau nun ada sabdu, kita kena baca dia dengan dengung. Inna, ingat tu. Okey jangan kita baca dia Innaladainah ha sebab apa sebab tak ada dengung dekat situ kita kena baca dia dengan dengung inna okey insyaallah ingat eh inna okey dekat situ wajibul gunnah kemudian ladaina okey baik dekat sini tuan-tuan <coughs> ada jamakan sebagai mad lin okey mad lin apakah maksud mad lin mad lin ialah mad yang mana sebelum dia ada baris atas kemudian selepas dia ada dua huruf ini iaitu wau ataupun ya Wow, ataupun ya. Jadi itu ada demokrasi sebagai madlin. Okay. Madlin. Saya tulis kat sini. Madlin. Alright, Madlin kalau kita nak detect dia kalau kita tahu huruf pun senang je. Ketika mana kita kena baca dia dengan seolah-olah uh, macam bacaan yang membekuk. Madlin. L Lin tu maksudnya ialah, uh, lembut. Okay. Ladaina. Ha nampak tak? Dia macam men mendayu sikit. Ladaina. Ataupun yauma. Okay. Itu adalah madlin. Okay. Jadi tuan-tuan dan puan-puan bila mana kita baca madlin kita kena sebut dengan jelas huruf yang lengkuk tersebut. Contohnya dalam perkataan ini ialah dal dan juga ya. Dal di atas da, ya mati dal di atas dai, dai bukan de, ah ha, bukan de, ingat ya eh? bukan de, bukan hari, Ladaina. dai na, lah dai na. Okay, itu adalah bacaan huruf ataupun mad lin. Ini adalah satu perkara yang sangat penting tuan-tuan dan puan. -tuan. Kenapa? Kerana kebanyakan daripada kita, kadang-kadang saya pun terlepas pandang juga bila mana terutamanya dalam surah yang paling penting sekali iaitu surah Al Fatihah. Bila mana kita baca surah ayat terakhir ayat ketujuh. Apa dia? Ghairil maghdu. Okey. Uh, Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdu. Kadang-kadang kita akan terdengar, kadang-kadang imam pun ada yang terbaca ghairil Maghdu Tuan-tuan dan puan-puan, bahaya kita baca macam tu Sebab apa? Sebab tergugur ataupun tak jelas ataupun tak komplit madlin tersebut Bila mana kita baca ghairil okay? maghdu Bila mana kita berjumpa dengan huruf madlin Kita kena baca dengan jelas, dengan betul huruf-hurufnya Dan juga sifat-sifatnya Kita kena baca dia ghairil maghdu Bukan ghairil maghdu dalam ayat ini, dalam kes perkataan ini, ladaina bukan ladena. Okey, ladaina. Ladaina tuan puan. Okey, kita baca dengan betul. Harapnya tuan puan setiap daripada pembacaan kita ini dapat ganjaran insya-Allah. Jadi kita kena baca dengan betul. Ladaina macam tu ya. Ladaina. Okey, baik. Saya baca daripada awal. Inna ladaina. Macam tu. Okey, sekali lagi. Inna ladaina. Macam tu ya. Okey, baik. Next, kita masuk pada perkataan yang ketiga. Ankala Okay Ankala Baik Perkataan yang ketiga tuan puan Nun okey. ini adalah salah satu favourite saya tuan puan Okey. Bila mana kita berjumpa dengan huruf nun yang mati okey. Perhatikan betul-betul Dengar betul-betul Bila mana kita berjumpa dengan huruf nun yang mati Bila mana kita berjumpa dengan huruf nun yang mati Perhatikan Atas nun tersebut ini semua, ini kita akan jumpa dalam uh, setiap perkataan di dalam Musaf uh, Sam'usmani, okey. Bila mana kita berjumpa dengan huruf Nun, saya tuliskan dekat atas ni, besar sikit, okey. Huruf Nun, okey, yang mati, perhatikan di atas huruf Nun tersebut. Kalau di atas huruf Nun tersebut, tiada tanda mati, okey. Tiada tanda mati. Maka hukumnya sama seperti tanwin yang tidak sama ini. Hukumnya sama seperti hukum tanwin yang tak sama urutan. Okey, baik. Maksudnya apa tuan puan? Maksudnya kita kena baca dia dengung atau memasukkan. Dengung atau dengung dan memasukkan. Ha macam tu. Okey, balik. Okey, baik. Dalam kes saya ini, okey, yang kedua ya puan, bila mana kita berjumpa dengan huruf nun yang mati macam ni. Okey, huruf nun yang mati. Insya-Allah nanti kita akan jumpa dengan huruf nun yang mati kalau kita jumpalah. Okey. Bila mana kita berjumpa dengan huruf nun yang mati yang ada tanda okay, Yang ada tanda Maka kita kena baca dia dengan je jelas Kita kena baca dia dengan jelas Bukan dengung okay, Kita kena baca dia dengan jelas Dalam kes perkataan ini Nun tersebut tiada tanda mati Jadi kita kena baca dia dengan dengung atau memasukkan Baik, macam mana cara bacaan dia? Uh, <Song> macam tu Okay, sekali lagi uh, <Song> Nampak tak? Okey, jadi kita baca dia dengan dengung. Sebab apa? Sebab based on kita tengok daripada ada tanda ataupun tidak sahaja. Ha, boleh tak macam tu? Okey, minta tolong siapa-siapa yang sedang uh, tengok live ini, tolong tuliskan nota dekat bawah tu. Kalau nun ada tanda, maka kita kena baca dengan jelas. Uh, nun mati, maaf ya. Nun mati yang ada tanda, kita kena baca dengan jelas. Nun mati yang tak ada tanda, kita kena baca dia dengan de dengung. Dalam kes saya ni kala Macam tu boleh ya tuan puan Baik Kemudian next tuan puan Pada tanwin ini Okay Pada tanwin ini Ada uh, Tanwin yang tidak sekata ha. Dia tersekat pada skala enam Tak sekata Okay Jadi Sama juga tuan puan Seperti mana kita bincangkan sebelum ini Kita kena baca dia dengan Dengung atau memasukkan Okay Kalau dekat dalam ayat ini Kita akan dengung dan memasukkan kepada huruf waw tersebut ankalaw wa -ja Baik, next tuan-tuan pada ayat yang keempat ini, perkataan yang keempat, maaf, pada huruf ha dekat sini, okey. <coughs> Sebelum itu, ini hukumnya apa tuan-tuan? Hukumnya ialah idgham ma'al gunnah. Okey. Jadi kita kena baca dia seolah-olah macam uh, wow ini ada sabdu. Ankalaw wa -ja Okey. Ankalaw wa -ja Okey, baik. Kemudian huruf ha dekat sini adalah huruf ha pedas. Okey, jadi kita kena baca ha pedas itu dengan jelas ya. Macam ni baca dia. Wajahima. <Sing> sekali lagi. Wajahima. <Sing> Okey, boleh setakat ini tuan puan? InsyaAllah boleh ya. Baik. Next tuan puan. Kita ulang balik semula ayat ini dua kali insyaAllah. Inna ladayna ankalau wajahima. Okey, sekali lagi. Inna ladayna akalan wa jahima Okay boleh setakat itu tuan-puan? InsyaAllah boleh eh Baik Mari kita baca Terjemahan dia Sesungguhnya di sisi kami disediakan untuk mereka Belenggu-belenggu dan neraka yang menjulang-julang Okay Neraka yang menjulang-julang Baik Tuan-tuan dan -tuan, puan-puan Ini adalah sambungan daripada ayat yang ke-11 Ketika okay, mana Allah Subhanahu Wa Taala nak backup Nabi SAW Allah kata apa? Biarkan mereka tunggu sedikit sahaja masa. Kenapa Allah cakap tunggu sedikit, berikan berilah tempoh mereka sedikit masa. Kenapa? Kerana Allah SWT sudah menyiapkan azab kepada orang-orang yang ingkar kepada arahan daripada Allah SWT melalui Nabi. Allah SWT sudah menjendiakan azab-azab seksa. Dan azab-azab seksa inilah yang akan ditimpa kepada mereka yang ingkar kepada arahan Allah Subhanahu wa taala. Okey. Jadi ini adalah sambungan daripada yang ke-11 tadi itu inna ladaina ankalau wa jahima. Okey. Baik. Kita masuk kepada ayat 13. Sebelum tu ada soalan? Ada soalan tak? Okey, baik tak ada. Okey, baik. Uh, terima kasih kepada uh, puan Norita kerana uh, menulis nota-nota Terima kasih. Saya sangat-sangat appreciate kepada Puan Norita kerana membantu saya menuliskan nota-nota nota di bawah ini insyaAllah. Okay, kita baca ayat ke-13 tuan Puan. وَطَعَامًا ذَا غُصَّةٍ وَعَذَابًا Baik, sekali lagi saya baca. وَطَعَامًا ذَا غُصَّةٍ وَعَذَابًا Okay, baik. Kita baca sikit terjemahan dia. <coughs> serta makan yang makanan yang menjadi pemakannya tercekik dan azab seksa yang tidak terperi sakitnya ayat yang ke-13 okey baik okey tuan puan <coughs> perkataan yang pertama wa ta'ama dekat sini kita tengok hukum tajwid pada ayat ke-13 ini wa ta'ama okey pertama sekali saya nak sentuh pada perkataan ta okey ta berbeza dengan huruf ta ta berbeza dengan huruf ta kalau ta kita sebut disantai sikit tapi kalau to, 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 soalan, -soalan kita macam uh, tebalkan sedikit. Okay, to, to, wa ta'ama, macam tu ya, wa ta'ama, boleh kan insyaAllah. Ain, alif, ada, uh, ain di atas ada alif, jadi ma' asli. Okay, ma, okay, ada tanwin dekat sini tuan puan. Okay, saya nak tanya ke pula kepada tuan puan, kalau tanwin yang tak sama rata, jadi bacaan dia macam mana? Okay, sila tuliskan di ruang komen di bawah ini. Okay, kalau tanwin yang tak sama rata macam itu, jadi bacaan dia macam mana tuan puan Sama ada bacaan dia dengung ataupun jelas Saya tinggalkan di dengan komen bawah ni Nanti saya akan baca insyaAllah Okay next Za dekat sini Okay sama juga tuan puan Za Za dekat sini Bacaan dia keluar lidah Sekali lagi saya, saya ulang sekali lagi tuan puan Bacaan Za kena keluarkan lidah Tolong, tolong, tolong Bagi siapa yang rasa macam mm, Tak biasa lah nak baca huruf Zal, keluarkan lidah ni ha, Saya biasa huruf Za je Za, Za macam tu je kan Tolong kita berlatih tuan puan. Kita berlatih sama-sama insya-Allah supaya kita mampu untuk keluarkan huruf uh, keluarkan lidah ketika mana kita sebut huruf zal ini tuan puan. Wa ta'ama za wa ta'ama za macam tu okey. Keluarkan lidah tuan puan. Berlatih tuan puan. Saya dulu pun rasa macam geli je nak sebut huruf zal ini tuan puan. Dia, memang betul-betul kadang-kadang kita rasa macam tak kena Gat, rasa kata gatal je lidah ni kan. Tapi tuan puan berlatihlah sebut huruf zal ini insyaallah tuan puan bila mana dah seminggu kita try berlatih sebulan kita try berlatih insyaallah kita akan mampu untuk sebut huruf zal ini dengan keluar lidah baik wal taama dha ghusah okey baik dekat sini tuan puan rin okay, ru dekat sini ru kemudian huruf sad huruf sad dekat sini okey sama juga tuan puan huruf sad kena ada as-safir maksud as-safir as-safir ialah siulan Rusotin. Rusotin. Okay. Rusotin. Okay. Rusotin. Rusotin. Okay. okay. Baik. Ru. Ru. Rusotin. Okay. Next ialah tanwin. Tuan-tuan. Tanwin dekat sini. Sama juga dekat sini. Tanwin yang tersekat. Di sekala. di ha, sekala apa pula. Minta maaf tuan-tuan. Yang tak sekata. Ha. Tanwin yang tak sekata. Jadi bacaan macam mana? Saya tinggalkan di ruang komen. InsyaAllah. Kemudian tuan-puan wa'azaban Okay wa'azaban Zal dekat sini sama juga kena keluarkan lidah Okay next pada tanwin yang sekata ha, Sekarang ni baru kita berjumpa dengan tanwin yang sekata Okay sebelum tu saya try baca ruang komen Ada tak yang komen dekat bawah ni? Dengung. Okay, baik. Terima, terima kasih kepada Puan Norita. Okay, yang tolong menjawab. Betul. Kalau kita nak baca tanwin yang tak sekata ini, yang pertama yang atas ini dan juga yang bawah ini, jadi kita kena baca dia dengan dengung. Kita okay, terima kasih kepada Puan Norita kerana membantu saya. Jadi kita kena baca dengan, dengan dengung dan tuan-tuan puan lawan dia tanwin yang sekata. Tanwin yang sekata. Macam mana cara untuk kita baca tanwin yang sekata ini? Bacaan dia ialah dengan jelas. Perhatikan macam mana saya baca. Wa'adzaban <tuh> alima. Okay, lagi wa'adaban alima nampak tak saya tak baca dia dengan wa'adaban alima saya tak baca dia macam tu saya baca dia dengan jelas wa'adaban alima nampak tak saya baca tanwin tersebut dengan jelas saya baca tanwin tersebut dengan jelas okey jadi macam tu cara bacaan tanwin yang sekata kita kena baca dia dengan jelas setakat ni jelas tuan oh, puan ha insyaallah jelas ya eh? insyaallah Okay, baik. Kemudian next. Alima. Okay, saya rasa tak ada apa-apa dekat situ. Okay. Cumanya tuan puan, bila mana kita sebut Hamzah dekat sini, huruf Hamzah. Jangan terkeliru dengan huruf Ain. Okay. Saya try demo. Wa ta'ama. Wa ta'ama. Okay. A. Kalau itu kalau huruf Ain. A. A. Kalau huruf Hamzah. A. A. Okay, beza ya. A dengan A. A dengan A. Okay. Kalau Ain, selorlah kita keluarkan dia daripada kerongkong ini yang belah atas tu ah uh, macam tu kalau a uh, uh, ialah dalam uh, bunyi dia keluar daripada dada kita ah uh, ah uh, macam tu ya okey a uh, hamzah sama uh, sama sifat ataupun makhraj hurufnya dengan huruf ha huruf ha sama uh, makhraj huruf dengan huruf hamzah ha a uh, ha a uh. nampak tak okey dia keluar daripada dada ini ah uh, ha huh. okey jadi ain Ha, macam tu ya. Okey, baik. Kita baca sekali lagi ayat ini, tuan-tuan. Wa ta'aman za wussatin <Sess> wa <Sess> azaban alima. Sekali lagi. Wa ta'aman za wussatin <Sess> wa azaban alima. Okey, baik. InsyaAllah. Saya kata tu boleh, tuan-tuan? Okey, boleh. Insya Allah Ya. <Sess> kita baca sedikit. Ayat yang ke-13 serta makanan yang menjadi pemakannya tercekik dan azab seksa yang tidak terperi sakitnya. Okey baik. Ini adalah sambungan daripada ayat ke-12. Allah Subhanahu nak menceritakan lagi bagaimana keadaan mereka yang berada di dalam neraka nanti. Iaitulah makanan yang bila mana ahli neraka ini makan mereka akan sentiasa tercekik. Okey, akan tercekik. Dan azab seksa yang tidak terperi sakitnya. Tuan-tuan dan -tuan, puan, maklum azab neraka ini adalah satu azab yang sangat-sangat pedih tuan dan puan. Dan kalau kita baca daripada surah-surah lain tuan puan, kita akan berjumpa dengan grafik yang sangat-sangat mengerikan bagaimana Allah Subhanahu taala menggambarkan azab seksa neraka. Kenapa tuan puan? Kenapa Allah memberi grafik yang sangat-sangat mengerikan ini? Tidak lain dan tidak bukan itu nak menunjukkan bahawa Allah Subhanahu taala sangat sayang kepada kita. Ar-Rahman. Allah itu Ar-Rahman. Kenapa? Kerana, Kerana Allah tak nak kita ni buat maksiat dan Allah tak nak kita ni terjatuh dalam golongan orang-orang yang uh, mengingkari arahan Allah Subhanahu Wa Taala maka Allah tunjukkan grafik-grafik yang sangat-sangat mengerikan ini supaya kita beringat supaya kita mengambil perhatian dan supaya kita mengambil peringatan untuk kita sama-sama mengelakkan diri kita daripada melakukan maksiat kepada Allah Subhanahu Wa Taala serta melakukan amal ibadah sebanyak-banyaknya kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Baik, itu adalah ayat yang ke-13. Next ayat yang ke-14, tuan-tuan. Oh sebelum tu saya baca dulu komen kalau ada apa-apa komen Okay tak ada apa-apa komen insyaAllah Tuan-tuan dan -tuan, kalau ada apa-apa soalan boleh terus tanya insyaAllah ya. Okay terus tuan kita baca yang ke-14 Yawma tawjuful awdu wal jibalu wa jibalu mahila Sikit lagi tuan Yawma tarjufu al-ardu wal-jibalu wa kanat jibalu Baik, tuan-tuan, kita baca sedikit terjemahan dia. Azab itu tetap berlaku pada hari bumi dan gunung ganang bergoncang dan menjadilah gunung ganang itu timbunan pasir yang mudah bersepah. Okey, baik. Tuan-tuan, dekat dalam ayat ini ada sedikit uh, tadabur alam. InsyaAllah kita akan uh, sentuh sepas ini, insyaAllah. Okay, baik. Kita baca dahulu dan kita, kita tengok dahulu tan, uh, tajwid, hukum tajwid yang ada pada ayat ke-14 ini. Yaumah. Sama juga tahun depan, Madlin. Yaumah. Okay, Madlin. Jadi kita kena baca dia Yaumah. Yeah, okay, Yaumah. Ingat apa yang saya cakap tadi tu? Kita kena baca dia dengan betul-betul jelas huruf-huruf dia dan juga sifat-sifat huruf dia. Yaumah. Bukan Yoma. Bukan Yoma. Okay. Yaumah. Okay, kita kena baca dia dengan Yaumah. Okay. Next, yauma tarjufu tuan puan, ada huruf ra dekat sini. Okey, kita kembali kepada kaedah yang kita sebut sebelum ini. Kalau huruf ra tersebut uh, baris atas ataupun baris depan, maka kita kena baca dia dengan bacaan yang tebal. Okey, ataupun kalau dia mati tetapi huruf sebelum dia baris atas ataupun baris depan, kita kena baca dia dengan tebal. Dalam kes ayat ini, yauma tarjufu. Okey, kita kena baca ra tu tebal sebab apa? Sebab dia mati dan sebelum dia berbaris atas. Baik, kita baca yauma tarjufu sekali lagi. Yawma tarjufu Okay Yawma ar Yawma tarjufu ar Okay Sama juga tuan-puan Dekat sini ada huruf ra Yang mati Dan sebelum dia ada Baris atas Jadi bacaan dia ialah uh, Tebal Ra itu bacaan dia ialah Tebal Okay Baik sekali lagi saya baca Yawma tarjufu al-ar tarjuful ar Okay boleh setakat itu Okay baik okay. Next tuan-puan Okey, ini apa yang saya dapat daripada guru saya. Kalau nak sebut rofd, okey, uh, guru saya cakap kena sebut dia dengan uh, lidah itu kita tolak pada pp. Okey, yauma <yayawa> tarjuful ardu. Yauma tarjuful ardu. Macam tu ya. Lidah kita itu ditolak ke ditolak ke pp ini. Okey, itu apa yang saya belajar daripada guru saya. Okey, baik. Yauma tarjuful ardu wal jibal. Okey, baik. Kawan dekat sini Uh, tak ada apa-apa hukum tajwid yang saya nak sentuh dekat sini kecuali huruf lam alif lam qamariah ya? jadi kita kena baca dengan jelas wal jibal <Sing> okey yaumataurjuful ardu wal jibal <Sing> okey baik next wakanatil <Sing> jibal sekali lagi wakanatil jibalukatsibam <Sing> mahila okey baik Puan-puan saya nak sentuh pada perkataan yang kedua terakhir ini, iaitu Kasiba. Kasiba. Tuan-tuan dan puan-puan, kita berjumpa dengan huruf Sa. Satu lagi tuan-puan, huruf yang kita kena keluarkan lidah bila mana kita bacanya. Iaitu huruf Sa dekat sini. Yang tadi kita jumpa dengan huruf Zal. Huruf Zal, keluarkan lidah. Yang kedua yang kita jumpa malam-malam ini ialah huruf Sa. Okay. Jadi huruf Sa, sama ada dia berbaris ataupun dia mati, kita kena baca dia dengan keluarkan lidah kathiba okay. ataupun kalau dalam perkataan lain contohnya huruf sa yang mati ismun ismun contohnya kan jadi kita kena keluarkan juga lidah walaupun dia mati jadi tuan puan saya akan ulang dan ulang bila mana kita berjumpa dengan huruf sa huruf sa jadi kita kena keluarkan lidah boleh setakat tu tuan puan baik insyaallah Kathibam mahila. Okey, baik tuan puan. Tanwin yang tidak sekata. Dia saya tinggalkan kepada sesiapa yang nak menjawab. Kalau berjumpa dengan tanwin yang tidak sekata, apakah yang kita kena lakukan? Sama ada dengar ataupun jelas. Okey, saya minta tolong tuan puan. Uh, boleh bantu saya untuk jawab dekat ruang komen insyaAllah. Kathibam mahila. Baik tuan puan. Next, mim dekat sini. Bila mana tanwin bertemu dengan huruf mim dekat sini tuan puan tanwin bertemu dengan huruf mim jadi hukumnya idgham birunnah ataupun idgham ma'al gunnah jadi kita kena dengung dengan memasukkan dengung dan memasukkan kathim <tik> mahila, macam tu ya baik okey baik selesai tuan-tuan hukum tajwid pada ayat ke-14 ini kita baca sekali lagi <tik> amulibna syaitan يوم ترجف الأرض والجبال وكانت الجبال كثيبا مهيلا بليه؟ okay, يوم ترجف الأرض والجبال وكانت الجبال كثيبا مهيلا إن شاء الله Kita baca terjemahan dia sekali lagi. Azab itu tetap berlaku pada hari bumi dan gunung kanan bergoncang serta hancur lebur dan menjadilah gunung kanan itu timbunan pasir yang mudah bersepah. Tuan-tuan dan puan-puan bayangkan. Tuan-tuan dan puan-puan bayangkan uh, berapa Hiroshima dan juga Nagasaki. Ha, saya cerita sikit. Eh. Sebab apa? Sebab bila mana kita nak tadabur, tuan-tuan dan puan-puan, kita kena tengok kepada alam juga. Okey? Tuan-tuan dan puan, tahu tak apakah apa kes yang berlaku pada Hiroshima dan juga Nagasaki? Iaitulah bom nuklear, kan? Bom nuklear yang dihantar oleh uh, siapa? British ke mereka? Wallahu oh, Saya history agak fail tuan puan ya. Okey, Hiroshima dan juga Nagasaki dibom oleh tentera uh, dot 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 minta tolong bantuan daripada tuan puan, okey. Dan tuan-tuan dan puan cuba teka berapa banyak uh, kita panggil Jumlah nuklear yang ada dekat dalam dekat dalam bom tersebut. Kalau kita tengok nanti boleh tuan-tuan Google eh Google tapi apa yang saya boleh katakan dekat sini ialah jumlah nuklear jumlah nuklear yang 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 di, di, diletakkan di dalam bom yang dijatuhkan di dalam kepada Hiroshima dan juga Nagasaki itu lebih kurang dalam 2 tak silap saya 2 2 gram ke apa tak silap eh tapi dia punya efek dia dah menjejaskan Jepun secara keseluruhannya. caira, tak? Okay. Okay. Itu bab Hiroshima dan juga Nagasaki. Tuan-tuan dan -tuan, puan, puan, cuba cari pula dekat Google macam mana nak hancurkan satu gunung yang besar menggunakan bom nuklear. Berapa banyak yang digunakan untuk menghancurkan bom, eh, untuk menghancurkan gunung yang besar itu. Berapa banyak nuklear yang digunakan untuk menghancurkan gunung yang besar itu. Setakat yang saya tengok pada tahun lepas, ha, takut saya tersilap lagi. Tapi sekurang-kurangnya, Tuan-Tuan, beribu-ribu nuklear, beribu-ribu kali ganda dari apa yang berlaku pada Hiroshima dan juga Nagasaki untuk menghacurkan, melenyapkan gunung-gunung yang besar itu. Okay. Sekarang ni boleh-boleh dapat apa poin yang saya nak cakap ni? Maksudnya apa, Tuan-Tuan? Maksudnya untuk menghancurkan satu gunung yang besar memerlukan beribu-ribu kali ganda nuklear berbanding Hiroshima dan juga Nagasaki. Boleh setakat itu? Itu nak hancurkan satu gunung. Tuan-tuan dan puan-puan, bayangkan berapa banyak nuklear yang nak yang kita perlukan untuk menghancurkan semua gunung-ganang dekat atas muka bumi ini. Berapa banyak rasanya? Rasanya beratus-ratus kali ribu ataupun berjuta-juta kali ganda daripada apa yang berlaku di Hiroshima dan juga Nagasaki. Betul tak betul? Itulah yang berlaku ketika mana hari kiamat tuan puan. Ketika mana hari kiamat berlaku, maka bumi akan seolah-olahnya meletup seperti mana dibom oleh satu bom yang berjuta-juta-juta kali ganda daripada apa yang berlaku di Hiroshima dan juga Nagasaki. Itu yang akan berlaku pada hari kiamat nanti. Kerana apa? Allah kata kepada kita, Ketika mana hari kiamat berlaku, gunung yang kita lihat pada hari ini akan menjadi pasir yang mudah bersepah. Dahsyat ataupun tidak hari kiamat itu. Kalau kita tanya kepada diri kita, apa yang berlaku pada Hiroshima dan juga Nagasaki, itu sudah mengerikan betul. Bayangkan tuan-tuan, pada hari kiamat nanti, ketika, ketika mana hari kiamat itu berlaku, gunung-ganang akan hancur dan menjadi pasir yang mudah bersepah. Nak ceritakan kepada kita bahawa betapa dahsyatnya hari kiamat itu akan berlaku. Allah ceritakan dalam ayat yang ke-14 surah Al-Muzammil ini. Jadi tuan puan, kalaulah tuan puan kita tahu fakta ini dan masih lagi kita tak rasa something yang mengerikan dan juga yang memberi warning dalam dalam kehidupan kita kepada hati kita. That means mungkin ada sesuatu dalam hati kita tuan puan mungkin ada sesuatu dalam hati saya sehingga saya rasa macam tak ada apalah hari kiamat ni mungkin biasa-biasa je kot. Jadi kita kena cek hati kita balik semula tuan Puan. Bila Bagaimana Allah Subhanahu Wa Taala memberikan satu gambaran yang sangat-sangat menggerikan Tuan-tuan tentang hari kiamat. Maka kita kena ambil peringatan dan juga kita kena sentuh hati kita ini supaya apa Tuan-tuan, supaya kita mengambil peringatan. Jadi itu adalah ayat ke-14 daripada surah surah Al-Muzammil. Okay, baik. Okey baik. Okey terima kasih kepada Puan Norita. Ha, Masya Allah masih lagi setia bersama dengan kita insya Allah. Eh. Alright. Jadi tuan puan kita akan sambung pada ayat ke-15 insya Allah. <coughs> Jadi boleh faham setakat itu eh pada ayat ke-14 itu bagaimana Allah SWT memberi gambaran tentang uh, dahsyatnya hari kiamat berlaku. Ketika mana hari kiamat itu berlaku maka tuan puan bumi ni dah tak macam bumi dah tuan puan. Meletup sana sini dan dalam ayat yang lain uh, bumi itu akan berterbangan ha, kan jadi itu tanda apa tuan puan tanda Allah nak bagi tahu kita betapa dahsyatnya hari kiamat ini berlaku okey surah muzammil ayat ke-15 tuan puan Inna arsalna ilaykum rasulan shahidan alaykum kama arsalna ila fir'auna rasulan <tik> sekali lagi saya baca Inna arsalna ilaykum rasulan shahidan alaykum kama arsalna ila fir'aun rasulan Surah Muzammil ayat yang kelima Maksudnya sesungguhnya Kami telah mengutuskan kepada kamu wahai Muhammad Wahai, Muhammad, wahai umat Muhammad Seorang rasul yang menjadi saksi terhadap kamu tentang orang yang mematuhi atau menolak seruannya. Sebagaimana kami telah mengutus kepada Fir'aun seorang Rasul. Ayat yang ke-15. Baik, kita baca sedikit. Uh, kita tengok sedikit hukum tajud dekat dalam ayat ini. Tuan-tuan dan puan-puan seperti biasa, nun sabdu. Jadi hukumnya ialah wajibul gunnah. Okey, kemudian tuan-tuan dan puan mad asli berjumpa dengan hamzah. Jadi hukumnya dekat sini tuan-tuan ada dua. Kalau mad asli berjumpa dengan hamzah, Oke, okay. masih berjumpa Hamzah. Hukumnya ada dua tuan-tuan. Yang pertama, uh, mad wajib muttasil dan juga yang kedua, mad jaiz munfasil. Kalau dua dia ada dalam dua perkataan yang berbeza, jadi kita baca dia dengan mad jaiz munfasil. Kalau dia dalam satu perkataan yang sama, dia adalah mad wajib muttasil. Macam mana saya nak kenal dia uh, dua perkataan yang berbeza atau satu perkataan yang sama? Tak payah nak pening-pening tuan-tuan. Bila mana kita berjumpa dengan uh, tanda ini, Maksudnya kita kena baca panjang. Baca dia lima ataupun enam harakat. Itu sahaja. Itu memudahkan kita insya Allah. Tapi kalau tuan-tuan nak tahu hukum tajwid dia, dekat sini ialah mat jais munfasil. Alright. Itu sahaja ya. Okay, baik. salna. Okay, baik. Tuan-tuan. salna. Dekat sini tuan-tuan, huruf ra. Baca tebal ataupun nipis. Huruf ra dekat sini baca tebal ataupun nipis. Nah, ha, boleh tak kalau saya tengok komen dekat sini? Huruf ra dekat sini baca tebal ataupun nipis. Sementara saya tengah nak pasang charger ni Laptop nak habis bateri dia ni Okay Huruf raw dekat situ Baca tebal ataupun nipis ya eh? Okay baik InsyaAllah ayat ini adalah ayat terakhir insyaAllah tuan tuan eh Ini adalah ayat terakhir pada malam ini Uh, kita akan sambung pada minggu hadapan insyaAllah Okey baik Rok dekat sini Okey kalau kita tengok dekat sini Rok Okey Rok mati um, Rok mati dekat sini Sebelum dia baris apa? Sebelum dia ialah baris atas Betul Jadi baris atas ataupun baris depan Menunjukkan bahawa rok itu adalah rok tebal Okey Kalau rok itu mati Kita tengok pada huruf sebelum dia Tapi kalau rok itu sendiri berbaris Contohnya macam ini nanti kita akan bincangkan Maka kita baca dia dengan tebal Kalau dia baris atas ataupun baris bawah eh, Kalau dia baris atas ataupun baris depan Tapi kalau roh itu baris bawah Kita kena baca dia dengan dipis Dalam kes perkataan ini Roh tersebut mati Dan juga huruf tersebut uh, Huruf sebelum dia berbaris atas insyaAllah Okay Jom kita baca Inna arsalna Okay baik Sampai sekali lagi Pada huruf lam dekat sini Mati Tapi lam bukan huruf kol-kolah Jadi kita kena baca dia dengan jelas Tanpa lantunan Okay, kita kena baca dia dengan jelas tanpa lantunan. Okay, kita tak boleh baca dia Arusalena. Jangan baca macam tu, kurang tepat. Jangan baca Arusalena. Jangan baca macam tu. Bacaan yang betul ialah Arusalena. Arusalena. Macam tu ya. Eh? Baik, kita baca sekali lagi. Inna Arusalena. Ha, boleh macam tu ya. Eh? Baik. Kemudian tahun depan. satu lagi Matlin dekat sini. Ah, ha, baik. Puan Norita, terima kasih atas nota. Matlin, kita kena baca dia dengan jelas. Kita kena baca dia dengan tepat. Ilaikum. Bukan ilaikum. Eh? Ila, bukan ilaikum. Kena baca dia ilaikum. Sebut betul-betul. Lam di atas la. Ya mati. Lam di atas lai. Bukan ilai. Okay. Kita kena baca dia ilaikum. Okay baik. Tuan puan. Satu lagi dekat sini. Mim mati. Alright. Tadi kita dah bincangkan tuan puan. Kalau nun mati yang ada tanda. Kita kena baca dia jelas. Kalau tak ada tanda kita kena baca dia dengan dengung betul. Sekarang ini hukum yang sama, kaedah yang sama kita apply dalam huruf mim. Jadi kalau huruf mim tersebut ada tanda mati, saya bulatkan dekat sini. Ada tanda mati, jadi tatarabungan -tata, kita kena baca mim tersebut dengan jelas. Boleh setakat ini? Okey. Jadi bacaan dia ialah ilaikum rasula. Ilaikum rasula. Boleh setakat itu? Alright. Inna arsalna ilaikum. Sekali lagi. Inna arsalna ilaikum. Boleh setakat itu? Okay, kalau kita sambung dekat sini. Ilaikum rasula. Ilaikum rasula. Baik, sama sama juga sini tuan-puan. Huruf roh. Huruf roh baris atas ataupun baris depan. Kita baca dia dengan tebal. Tapi kalau huruf roh itu baris bawah, kita baca dengan nipis. So, tuan-puan. Dekat huruf ro ini kita kena baca dia dengan tebal. Macam mana baca perkataan ini? Ro. Ro. bukan ra, bukan ra eh. Ro. Rasula. Rasula. Okey, cuba ulang sama-sama dengan saya. Rasula. Okey, macam tu cara baca dia eh. Inna awsalna ilaikum rasula. Okey, boleh setakat itu? Okey, baik. Alhamdulillah, mantap tuan Rasulah Okay next Syahidan Alaikum Sama juga tompan kat sini Syahidan Syahidan Nampak tak ada alif kecil dekat sini Okay alif kecil dekat sini Dia menggantikan alif yang sebenar Okay Bacaan dia menggantikan alif yang sebenar Jadi kita kena baca Dengan mat asli Baca dia dengan panjang dua harakat Syahidah Syahidah Macam tu ya Okay next Okay kat sini tanwin Yang tak sekata Jadi kita kena baca dengan dengung Rasulah Syahidah Rasulullah Syahidah. Okay. Kita kena dengung tanwin tersebut. Dan kemudian tuan-tuan dekat sini. Ha, nampak ini lawan dia. Tanwin yang sekata. Jadi bacaan dia ialah jelas. Sebab apa? Sebab huruf Ain ini adalah huruf Izhar Halki. Kan? Ayolah huruf Izhar Halki lah. Okay. Huruf, huruf Izhar Halki. Uh, kita kena baca dia. Baca uh, tanwin tersebut dengan jelas. Okay. Macam mana baca tanwin dengan jelas? Bacaan dia ialah Syahidan Alaikum. Sekali lagi. Syahidan alaikum Okey boleh setakat itu Tuan Puan Okey baik insyaAllah Kemudian Tuan Puan Madlin dekat sini sama juga Madlin Alaikum Bukan alaikum Okey Alaikum Okey kemudian Dekat sini sama juga Tuan Puan Huruf mim Huruf mim yang ada tanda mati Jadi kena baca dengan je Jelas Alaikum Kama Okey sekali lagi saya baca Alaikum Kama Alright Next kama arsalna okey sama juga kat sini tuan puan ra baca dengan tebal dan juga lam tak boleh lantun tuan puan ya kenapa saya selalu ulang yang lang lam jangan lantun ini sebab lam lantun ini kadang-kadang kita akan jumpa dalam surah al-fatihah dalam ayat yang kedua apa dia bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin al, al ramai yang saya tengok kadang-kadang imam pun alham nampak tak seolah-olahnya macam kita mengambil mudah dengan bacaan surah Al-Fatihah kita. Sedangkan huruf lam bukan huruf qalqalah. Kol Jadi kita tak boleh baca dia al kata tak boleh baca dia alham. Kita kena baca dia alham. Okey. Jadi tuan puan sebab itu saya selalu tekankan huruf lam ini. Kerana apa? Kerana dia ada kaitan dengan bacaan Al-Fatihah kita. Kalau kita salah baca Al-Fatihah, risau-risau nanti tuan Puan Al-Fatihah kita itu tergugur dan kalau Al-Fatihah kita itu tergugur, maka solat itu akan tergugur juga. Solat kita pun akan tergugur juga. Sebab apa? Salah satu daripada rukun solat ialah baca surah Al-Fatihah. La salata liman lam yaqra' bi Fatihahil Kitab. Tiada solat bagi sesiapa yang tidak baca Al-Fatihah -Al bi Fatihahil Kitab, iaitu Al-Fatihah. Maka tuan Puan mari sama-sama kita betulkan bacaan kita supaya apa tuan Puan supaya kita tidak tersilap lagi selepas ini. Maka lepas ini kalau kita baca betul, solat kita akan jadi mantap tuan-tuan. Okey. Baik. Kama arsalna. Okey, baik. Ila. Okey. Tak ada apa hukum tajuk kat sini. La dekat sini maaf asli ila Firaun. Okey, nampak tak tuan-tuan sini? Okey, kat sini huruf ra mati dan sebelum dia berbaris bawah. Ra yang mati sebelum dia berbaris bawah. Jadi bacaan dia ialah bacaan nipis bacaan nipis. Jadi macam mana baca dia? Fir'auna, Fir'auna. Tak boleh baca Fir'auna. Ha, jangan baca tebal. Fir'auna. itu bacaan yang kurang tepat. Bacaan yang tepat macam mana tuan tuan Fir'auna. Fir'auna. Macam tu. Okay. Sebab apa? Sebab huruf ra itu mati dan sebelum dia berbaris bawah. Okay, baik. InsyaAllah boleh setakat itu. Alright. Kemudian Madlin dekat sini. Auna bukan Fir'auna. Haa kan. Fir'auna itu kurang tepat. Kita kena baca dia. Fir'auna. Okay next. Rasula. Ra kena baca dengan tebal. Okay baik. Setakat itu boleh tuan-puan. InsyaAllah kita baca sekali lagi ayat ini. <coughs> إنا أرسلنا إليكم رسولا شاهدا عليكم كما أرسلنا إلى فرعون رسولا. Okay, Inna arsalna ilaykum rasulan shahidan alaykum kama arsalna ila fir'aun rasula Okay, baik tuan-tuan. Alhamdulillah. Okay, next. Kita baca terjemahan dia sedikit. Sesungguhnya kami telah mengutuskan kepadamu wahai Muhammad, wahai Muhammad, umat Muhammad seorang rasul yang menjadi saksi terhadap kamu tentang orang yang mematuhi atau menolak seruannya sebagaimana kami telah mengutuskan kepada Firaun seorang rasul siapakah rasul yang diutuskan kepada uh, Firaun siapakah rasul yang diutuskan kepada Firaun kalau sesiapa yang boleh jawab ha sebab dia kalau live dekat Facebook ni tuan puan dia lambat sikit dapat tengok eh okey baik orang ya rasul yang diutuskan kepada Firaun ialah nabi Nabi Musa. Kenapa dekat dalam Al-Quran banyak kali diceritakan di, di Oh maaf. Ada sesuatu yang berlaku? Saya setelkan kejap eh. Ya. Okay. Okay, boleh, boleh insyaAllah. Nak habis ni insyaAllah. Okay, kita maaf ya. Roboh kejap. <laughs> okay. Okey tuan Puan. Saya ulang balik semula soalan. Kenapa dekat Al-Quran banyak kali kita jumpa perkataan Musa berbanding dengan nabi-nabi yang lain? Tapi tak ada satu pun surah Musa, betul tak? Kita ada surah uh, Muhammad, kita ada surah uh, Nuh, kita ada surah apa lagi? Hud. Kita ada surah Ibrahim. Kan nama-nama nabi ini kita ada, ada ada nama dia dekat dalam Al-Quran sebagai nama surah. Tetapi tak ada satu surah nama dia surah Musa. Walaupun begitu, walaupun tak ada nama uh, nama surah Musa, tetapi Musa banyak kali diulang dalam Al-Quran dalam pelbagai tempat. Even dekat dalam surah Hud sendiri ada cerita tentang Nabi Musa. Even dekat dalam surah uh, Al-Baqarah sendiri banyak cerita tentang Nabi Musa. Betul tak? Baik, persoalan, kenapa Allah taala banyak kali menceritakan tentang Nabi Musa? Kerana jawapan ni tuan-tuan, kerana Nabi Musa adalah seorang nabi yang mana cabaran dia lebih kurang sama dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi Musa, Nabi Musa cabaran yang dilalui oleh baginda lebih kurang sama banyak yang lebih kurang sama dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebab itu bila mana Allah Subhanahu wa taala nak menceritakan tentang apa yang berlaku kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allah swt banyak mengambil contoh-contoh daripada Nabi Musa. Tengok ketika mana Nabi Musa nak berhadapan dengan Fir'aun. Seperti mana Nabi saw nak berhadapan nak berhadapan dengan ketua musyrikin Mekah. Tengok ketika mana nak, ketika mana Fir'aun mengejar Nabi Musa sampai ke tepi laut. Seperti mana yang berlaku ketika mana Nabi saw nak berhijrah. Jadi kita akan jumpa banyak kesinambungan antara cerita Nabi Musa dan juga Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sebab itulah kebanyakan daripada kisah uh, kisah Nabi Musa itu diceritakan di dalam Al Quran. Sebab apa? Sebab banyak kesinambungannya dengan cerita ataupun kisah hidup Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. tuan tuan, kalau kita tengok uh, personality, uh, personality ketua, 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 ketua Arab Musyrik Mekah pada waktu itu personalitinya lebih kurang sama dengan Fir'aun. Sebab itulah Allah Subhanahu Wa Taala banyak banyak sangat menceritakan tentang uh, Nabi Musa dalam Al Quran. Okay? Dan dekat dalam ayat ini Allah Subhanahu Wa Taala menceritakan Allah menghantarkan Rasul kepada umat, umat Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam seperti mana Allah menghantarkan Rasul kepada Fir'aun. Kalaulah umat Nabi Muhammad tidak mendengar ajakan daripada baginda, apalah beza mereka dengan umat Nabi Musa yang mana menolak ajakan daripada Nabi Musa. Nampak tak? Jadi, tuan-tuan dan puan-puan, antara pesanan yang ditinggalkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala yang masih ada dengan kita apa dia? Al-Quran. Al-Quran. Kalau kita nak tengok tongkat ajaib Nabi Musa dah tak ada tuan-puan. Kalau kita nak tengok bahtera Nabi Nuh dah tak ada tuan-puan. Dah tak ada dah. Kita dah tak. mungkinlah kita boleh cari yang mungkin dekat sini kot. Uh, tempat singgah sana Nabi Musa. Alaljud kan. Uh, Bukit Judi kan. Tapi kita dah tak jumpa dah bahtera Nabi Nuh. Yang mana dikatakan sebagai mukjizat Nabi Nuh. Kita dah tak jumpa dah tongkat Nabi Musa. Yang dikatakan boleh putuskan menjadi ular. Kita dah tak ada dah. Apa yang kita ada sekarang ini tuan puan, yang kita ada ialah Al-Quran. Dan macam mana kita nak bermanfaat dengan Al-Quran ni tuan puan? Adakah kita nak lempar dia? Seperti mana kita lempar, seperti mana Nabi Musa lempar tongkatnya menjadi ular. Ataupun adakah kita naik Al-Quran ini? Kita tunggang Al-Quran ini seperti mana Nabi Nuh menunggang bahtera, bahtera baginda. No, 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 no. Al-Quran fungsinya ialah untuk membuka minda kita daripada kegelapan pergi kepada cahaya. Sekali lagi saya ulang, Al-Quran fungsinya adalah untuk membuka minda kita daripada kegelapan menjadi bercahaya. Daripada tak tahu menjadi tahu daripada tak mahu menjadi mahu. Okay. Dan bagaimana cara untuk kita berinteraksi dengan Al-Quran, tidak boleh tidak kita kena faham Al-Quran. Baca sangat bagus tuan puan. Bila kita dah baca Al-Quran, dah pandai baca, sangat bagus. Sebab apa? Satu huruf bersamaan dengan berapa ganjaran? Sepuluh ganjaran. Tetapi tuan puan puan, fungsi sebenar daripada Al-Quran itu bukan, bukan hanya dengan pembacaan. Bukan hanya dengan pembacaan fungsi sebenar daripada Al-Quran ialah untuk kita faham Al-Quran. Ini adalah fungsi sebenar. Jadi, Tuan-Tuan dan Puan, bermula daripada hari ini, mulalah untuk kita sama-sama faham Al-Quran. Kita kena start usaha kita pada hari ini, carilah kelas-kelas dekat mana-mana pun sekalipun, faham Al-Quran itu paling penting. Baca penting, tetapi faham lebih penting. Boleh saya katakan ini, Tuan-Tuan Puan? Jadi, itu adalah salah satu, satu-satunya mujizat yang uh, masih lagi tinggal bersama-sama dengan kita Tuan Puan Dan mujizat ini bukan kita gunakan untuk kita letak dekat rak Bukan kita gunakan untuk kita letak dekat almari dan sebagainya Bila mana masuk bulan Ramadhan je baru kita baca Bila mana dah keluar daripada bulan Ramadhan ah, Mulalah kita tinggal macam tu je No, no, no Bukan macam tu cara untuk kita berinteraksi dengan Al-Quran Cara untuk kita berinteraksi dengan Al-Quran Adalah dengan kita baca ayatnya Lalu kita faham dan mengambil iktibar Daripada ayat-ayat tersebut Okay Jadi Uh, harapnya tuan puan kita dapat manfaat daripada sesi kita pada malam ini insya-Allah. Okey, saya try tengok ada tak apa-apa soalan dekat sini. Okey, baik. Jadi uh, saya rasa tak ada soalan dekat sini tuan-puan eh insyaAllah Baik terima kasih kepada tuan-puan terutamanya kepada Puan Norita MasyaAllah daripada awal sampai habis bersama-sama dengan saya eh MasyaAllah Sejam lebih kurang dalam sejam 20 minit macam tu ya Jadi tuan-puan harapnya tuan-puan kalau ada apa-apa yang baik daripada sesi perkongsian saya pada malam ini Kita amalkan bersama-sama Dan apa yang kurang tuan puan harapnya uh, tuan puan boleh maafkan saya Yelah sebab saya pun hamba kan Hamba ini banyak kesilapan ya Jadi tuan puan kalau rasa ber, uh, sesi pada malam ini bermanfaat Harap tuan puan boleh sharekan kepada sebanyak mungkin grup Dan kepada uh, wall tuan puan Supaya ramai lagi yang dapat manfaat daripada perkongsian kita pada malam ini Dan tuan puan uh, insyaAllah kita akan bersama lagi pada minggu hadapan insyaAllah ya eh. Okay, baik. Setakat itu sahaja dahulu, saya sudahi uh, sesi live kita, Tadarus kita pada malam ini uh, dengan uh, bacaan Tasbih Kifarah dan Suratul asr. Subhanakallahumma wabihamdika ashadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atu bilai. Bismillahirrahmanirrahim. Wal asr. Innal insana nafi khusr. Illa alladhina amanu wa amilu salihat wa tawassaw bilhaq wa tawassaw bisab. Okay, baik tuan-puan. Terima kasih kepada semua. Saya minta maaf kalau ada ada yang tertumbuh tumbang apa semua tadi tu. Ha, itu semua uh, out of control. <laughs> saya tak kawan dia tu. Okay. Uh, dan insyaAllah kita akan berjumpa lagi tuan-tuan ya. InsyaAllah pada minggu hadapan, pada hari yang sama, waktu yang sama, dalam rancangan yang sama. Okay, baik insyaAllah. Okay. Uh, setakat itu sahaja dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.